Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menolak dakwaan bayaran khas RM30 bilion oleh Petronas kepada kerajaan akan menjejaskan operasinya. Tegas beliau, Petronas tidak akan memberi wang berkenaan sekiranya ia menjejaskan operasi mereka. Turut dijelaskan Malaysia tidak bergantung kepada hasil minyak. Bercakap di luar sidang kemuncak ASEAN ke-33 di Singapura, Perdana Menteri berkata Petronas pernah memberi RM80 bilion kepada kerajaan ketika harga minyak berada pada harga $120 Amerika setong. Beliau menjelaskan kadar RM30 bilion yang dibayar Petronas kepada kerajaan adalah kerana harga minyak berada pada $70 setong. I have already pointed out to them that 80% of our export are manufactured goods. It's not oil. We are not dependent upon oil. Yes, sometimes they have the price of oil goes up and they give us more money, that's all. Perdana Menteri mengulas kebimbangan Moody's Investor Service bahawa kedudukan kewangan Petronas akan merosot jika kerajaan terus meminta Petronas mengekalkan pembayaran dividen yang tinggi. Agensi itu menurunkan penarafan terhadap Petronas dari stabil kepada negatif. Ini berikutan pengumuman kerajaan bahawa Petronas akan membayar dividen sebanyak RM26 bilion bagi tahun kewangan 2018 dan RM54 bilion termasuk dividen istimewa sebanyak RM30 bilion bagi tahun kewangan 2019. Perkara itu diumumkan oleh Menteri Kewangan Lim Guan Eng ketika pembentangan bajet 2019 pada 2 November lalu. Sementara itu, Tun Dr. Mahathir yang tadi menerima kunjungan Ketua Tabung Mata Wang Antarabangsa IMF, Christine Lagarde, di luar sidang kemuncak ASEAN ke-33 di Singapura. Menurut Perdana Menteri, IMF antara lain menghargai usaha Malaysia dalam memerangi gejala rasuah. She knows about the past, our relation with the IMF, and she says they're not like that now. And they are very interested in what we are doing to rehabilitate the country, including our anti-corruption strategies. Which she says she would like at another time perhaps have a longer discussion.